1 Raja-Raja bab 10. Setelah Ratu negeri Sheba mendengar kabar tentang kemasyhuran Salomo dalam hal yang berkaitan dengan nama Tuhan, datanglah dia untuk menguji Salomo dengan teka-teki. Dia datang ke Yerusalem dengan rombongan yang amat besar dan unta-unta yang mengangkut rempah ratus, serta emas dan batu permata yang sangat banyak. Ketika dia bertemu dengan Salomo, dia pun bercakap dengan Salomo tentang semua yang ada dalam benaknya. Salomo menjawab semua pertanyaannya. Bagi raja, tidak ada hal tersembunyi yang tidak dapat dijelaskannya kepada ratu itu. Maka setelah ratu negeri Sheba melihat segala kebijaksanaan Salomo, istana yang dibinanya, santapan di mejanya, cara duduk pegawainya, cara pelayannya melayani dan berpakaian, juru rasa santapannya, dan korban bakaran yang dipersembahkannya di bait Tuhan, dia pun sangat takjub. Katanya kepada raja, "Ternyata benar kabar yang kudengar di negeriku tentang Tuan dan tentang kebijaksanaan Tuan. Aku tidak mempercayai kabar-kabar itu sampai aku datang dan melihatnya dengan mata kepalaku sendiri. Sesungguhnya apa yang dikabarkan kepadaku belumlah sampai separuh daripada semuanya. Kebijaksanaan dan kemakmuran Tuan melebihi kabar yang kudengar. Berbahagialah anak buah Tuan dan berbahagialah pegawai Tuan ini, yang sentiasa melayani Tuan serta mendengar kebijaksanaan Tuan. Segala puji bagi Tuhan Allahmu yang telah berkenan kepada Tuan, sehingga dia mendudukkan Tuan di atas takhta kerajaan Israel. Kerana Tuhan mengasihi Israel untuk selama-lamanya, maka diangkatnya Tuan untuk menjadi raja, supaya Tuan menegakkan keadilan dan perbenaran." Kemudian ratu memberi raja 120 talenta emas, rempah ratus, dan batu permata yang sangat banyak. Tidak pernah datang lagi rempah ratus sebanyak pemberian ratu negeri Sheba kepada Raja Salomo itu. Tambahan pula angkatan kapal Hiram yang mengangkut emas dari Ofir, membawa dari Ofir banyak sekali kayu cendana dan batu permata. Daripada kayu cendana itu, raja membuat anjungan untuk bait Tuhan dan istana raja, serta kecapi dan gambus bagi penyanyi. Kayu cendana yang demikian itu tidak pernah datang lagi dan tidak pernah terlihat lagi sampai hari ini. Raja Salomo memberi ratu negeri Sheba semua yang dikehendakinya dan yang dimintanya, selain apa yang telah diberikan raja kepadanya, selaras dengan kemurahan hati Raja Salomo. Lalu ratu itu berangkat pulang ke negerinya bersama-sama para pegawainya. Emas yang dibawa kepada Salomo dalam setahun seberat 666 talenta, belum termasuk yang dibawa oleh semua saudagar, pedagang, raja Arab, dan pembesar negeri itu. Raja Salomo membuat 200 perisai besar daripada emas tempaan. 600 shikal emas terpakai untuk sebuah perisai besar. Dia juga membuat 300 perisai kecil daripada emas tempaan. 3 mina emas terpakai untuk sebuah perisai kecil. Lalu raja menaruh semua itu di dalam gedung hutan Lebanon. Selain itu, raja juga membuat sebuah takhta besar daripada gading dan menyalutnya dengan emas tua. Takhta itu mempunyai 6 anak tangga, dan bahagian belakang takhta itu berpuncak bulat. Pada setiap sisi tempat duduknya ada pegangan tangan
Di sisi semua pegangan tangan itu, berdirilah patung 2 ekor singa. Manakala di atas keenam-enam anak tangga, berdirilah patung 12 ekor singa, sebelah menyebelah. Belum pernah dibuat barang seperti itu di kerajaan mana-manapun. Segala perkakas minuman Raja Salomo terbuat daripada emas, dan segala alat kelengkapan gedung, hutan Lebanon, terbuat daripada emas murni. Tidak ada yang terbuat daripada perak. Pada zaman Salomo, perak sudah tidak dianggap berharga lagi. Raja mempunyai kapal-kapal Tarsis di laut yang bergabung dengan kapal-kapal Hiram. 3 tahun sekali, kapal-kapal Tarsis itu datang mengangkut emas, perak, gading, kera, dan burung merak. Dalam hal kekayaan dan kebijaksanaannya, Raja Salomo melebihi semua raja di bumi. Orang dari seluruh bumi berikhtiar menghadap Salomo untuk mendengar kebijaksanaan yang diletak oleh Allah dalam hatinya. Tahun demi tahun, mereka datang membawa persembahan masing-masing, yaitu barang perak, barang emas, pakaian, senjata, rempah ratus, kuda, dan bagal. Salomo mengumpulkan rata dan pasukan berkuda. Dia mempunyai 1.400 buah rata dan 12.000 orang pasukan berkuda yang ditempatkannya di kota-kota rata dan juga di Yerusalem bersama-sama raja. Raja membuat perak di Yerusalem sama seperti batu kerana banyaknya, dan pokok araz sama banyaknya seperti pokok ara yang ada di dataran rendah. Kuda untuk Salomo dibawa masuk dari Mesir dan dari Kewe. Saudagar-saudagar raja membelinya dari Kewe dengan harga pasaran. Sebuah rata yang dibawa masuk dari Mesir berharga 600 shikal perak, manakala seekor kuda berharga 150 shikal. Kemudian dengan perantaraan mereka, semua itu dijual lagi kepada semua raja Het dan kepada raja-raja Aram. 1 Raja-Raja bab 11. Di samping putri Firaun, Raja Salomo turut mencintai ramai perempuan asing, yaitu perempuan Moab, Amon, Edom, Sidon, dan Het. Mereka itu berasal daripada bangsa-bangsa yang telah difirmankan Tuhan kepada orang Israel. Jangan kamu menikahi mereka, dan jangan mereka bercampur baur dengan kamu. Mereka pasti membuat hatimu menyimpang untuk mengikuti Tuhan mereka. Namun demikian, Salomo terpaut pada mereka kerana cinta. Dia mempunyai 700 orang istri keturunan bangsawan dan 300 orang gundik. Lalu para istrinya itu menyesatkan hatinya. Ketika Salomo sudah tua, para istrinya menyimpangkan hatinya untuk mengikuti tuhan-tuhan lain, sehingga hatinya tidak lagi tulus kepada Tuhan Allahnya, seperti hati Daud, ayahnya. Salomo mengikuti Asyitoret, yaitu dewi orang Sidon, dan juga Milkom, dewa kejijikan, sembahan orang Amon. Demikianlah Salomo melakukan apa yang jahat di mata Tuhan, dan tidak sepenuhnya mengikuti Tuhan seperti Daud, ayahnya. Lalu Salomo membina bukit pemujaan bagi Kamos, dewa kejijikan, sembahan orang Moab, di gunung di sebelah timur Yerusalem, juga bagi Molok, dewa kejijikan, sembahan Bani Amon. Demikian pula lah dilakukannya bagi semua istrinya, yaitu perempuan asing yang membakar dupa dan mempersembahkan korban kepada Tuhan mereka. Maka Tuhan pun murka kepada Salomo,
karena hatinya menyimpang daripada Tuhan, Allah Israel, yang telah menampakkan diri kepadanya 2 kali, dan yang telah memberinya perintah supaya dia tidak mengikuti tuhan-tuhan lain. Dia tidak berpegang teguh pada apa yang diperintahkan Tuhan kepadanya. Lalu berfirmanlah Tuhan kepada Salomo, Kerana begitu kelakuanmu dan engkau tidak berpegang teguh pada perjanjianku serta segala ketetapanku yang telah kuperintahkan kepadamu, maka aku pasti mengoyakkan kerajaan itu daripadamu dan mengurniakannya kepada seorang pegawaimu. Namun demikian, aku tidak akan melakukannya pada masa hidupmu kerana Daud, ayahmu. Aku akan mengoyakkannya daripada tangan anakmu. Meskipun begitu, aku tidak akan mengoyakkan seluruh kerajaan itu. Satu suku akan kukurniakan kepada anakmu kerana Daud, hambaku, dan kerana Yerusalem yang telah kupilih. Kemudian Tuhan membangkitkan seorang seteru bagi Salomo, yaitu Hadad, orang Edom. Dia berasal daripada keturunan Raja Edom. Dahulu, pada waktu Daud berada di Edom, Yoab, panglima tenteranya, pergi menguburkan kalangan yang terbunuh dan menewaskan semua lelaki di Edom. Yoab dan semua orang Israel tinggal di sana selama 6 bulan, sehingga dia melenyapkan semua lelaki di Edom. Hadad melarikan diri bersama dengan beberapa orang Edom, yaitu pegawai ayahnya, ke Mesir. Pada waktu itu, Hadad masih muda belia. Mereka berangkat dari Midian, lalu sampai ke Paran. Dari Paran, mereka membawa serta beberapa orang, lalu sampailah mereka di Mesir. Mereka menghadap Firaun, raja Mesir. Lalu raja memberinya sebuah rumah, menentukan peruntukan makanannya, dan memberikan sebidang tanah kepadanya. Firaun sangat berkenan kepada Hadad, sehingga dia memberinya seorang istri, yaitu adik istrinya sendiri, adik permaisuri Tahpenes. Adik Tahpenes itu melahirkan bagi Hadad seorang anak lelaki, Genubat namanya. Tahpenes menyapihnya di istana Firaun, dan Genubat dibesarkan di istana Firaun, di antara anak Firaun. Ketika Hadad mendengar di Mesir bahwa Daud telah dibaringkan bersama-sama nenek moyangnya, dan bahwa Yoab, panglima tentera itu, sudah mati, berkatalah Hadad kepada Firaun, Izinkanlah hamba pergi. Hamba hendak pulang ke negeri hamba. Tanya Firaun kepadanya, Apakah kekurangan engkau bersama denganku di sini, sehingga tiba-tiba engkau ingin pulang ke negerimu? Jawabnya, Tidak ada kekurangan apa-apa, tetapi mohon izinkan hamba pergi. Kemudian Allah membangkitkan seorang lawan lagi bagi Salomo, yaitu Rezon, anak Eliada. Orang ini melarikan diri daripada tuannya, yaitu Hadadezer, Raja Zoba. Dikumpulkannya sejumlah orang, lalu dia menjadi pemimpin suatu gerombolan. Ketika Daud membunuh orang Zoba, pergilah mereka ke Damsyik. Mereka tinggal di sana dan mendirikan kerajaan di Damsyik. Dia menjadi lawan orang Israel seumur hidup Salomo, dan menambahi kesusahan yang dibuat oleh Hadad. Dia yang amat membenci orang Israel itu bertakhta atas Aram. Yerobeam, anak Nebat, seorang Efraim dari Zereda, seorang pegawai Salomo, nama ibunya ialah Zeruah, seorang balu, juga menentang dan memberontak terhadap raja. Inilah alasan mengapa dia memberontak terhadap raja. Salomo membina Milo dan menutup lubang tembok kota Daud, ayahnya. Yerobeam memang seorang yang sangat berkemahiran. Ketika Salomo melihat bahwa pemuda itu rajin bekerja, dia mengangkatnya untuk menjadi pengawas
atas semua tukang pikul daripada keturunan kaum Yusuf. Suatu kali ketika Yerobeam keluar dari Yerusalem, Nabi Ahia, orang Silo itu, menemui dia di jalan. Ahia mengenakan sehelai pakaian baru, dan mereka berdua sahaja di padang. Ahia mencengkam pakaian baru yang dikenakannya itu dan mengoyakkannya untuk menjadi 12 cebisan. Katanya kepada Yerobeam, "Ambillah untukmu 10 cebisan, karena beginilah firman Tuhan Allah Israel. Sesungguhnya aku akan mengoyakkan kerajaan itu daripada tangan Salomo dan akan mengurniaimu 10 suku. Tetapi 1 suku akan tetap padanya kerana Daud, hambaku, dan kerana Yerusalem, kota yang telah kupilih daripada semua suku Israel. Hal ini terjadi kerana dia telah meninggalkan aku dan sujud menyembah Asitoret, dewi orang Sidon, dan Kamos, tuhan orang Moab, serta Milkom, tuhan Bani Amon. Dia tidak hidup menurut jalanku dengan melakukan apa yang benar di mataku dan berpegang teguh pada segala ketetapanku serta peraturanku seperti Daud ayahnya. Namun demikian, aku tidak akan mengambil seluruh kerajaan itu daripada tangannya. Aku akan membiarkan dia menjadi pemimpin seumur hidupnya kerana Daud, hambaku yang telah kupilih, yang berpegang teguh pada segala perintahku dan ketetapanku. Aku akan mengambil kerajaan itu daripada tangan anaknya dan akan mengurniakan 10 suku kepadamu. Kepada anaknya, aku akan mengurniakan 1 suku, supaya sentiasa ada suatu pelita bagi Daud, hambaku, di hadiratku di Yerusalem, kota yang telah kupilih untuk menegakkan namaku di sana. Engkau kupilih untuk bertakhta atas semua yang dikehendaki hatimu. Engkau akan menjadi raja atas Israel. Jika engkau mendengar semua yang kuperintahkan kepadamu, hidup menurut jalanku, dan melakukan apa yang benar di mataku, dengan berpegang teguh pada segala ketetapanku serta perintahku, seperti yang telah dilakukan oleh Daud, hambaku, maka aku akan menyertai engkau, akan membina bagimu suatu keluarga yang teguh, seperti yang telah kubina bagi Daud, dan akan mengurniakan orang Israel kepadamu. Untuk itu, aku akan merendahkan keturunan Daud, tetapi bukan untuk selama-lamanya." Salomo berikhtiar membunuh Yerobeam, tetapi Yerobeam segera melarikan diri ke Mesir. Dia menghadap Sisak, raja Mesir, dan tinggal di Mesir sampai Salomo mati. Riwayat Salomo selebihnya, juga semua yang dilakukannya dan kebijaksanaannya, bukankah semuanya tertulis dalam kitab riwayat Salomo? 40 tahun lamanya Salomo bertakhta di Yerusalem atas seluruh Israel. Lalu Salomo dibaringkan bersama dengan nenek moyangnya dan dimakamkan di kota Daud ayahnya. Maka Rehabeam, anaknya, menaiki takhta untuk menggantikan dia. 2 Tawarik bab 9. Ratu negeri Sheba mendengar kabar tentang Salomo, maka dia pun datang ke Yerusalem untuk menguji Salomo dengan teka-teki. Dia diiringi pasukan yang amat besar serta unta-unta yang mengangkut rempah ratus, emas yang begitu banyak dan permata. Ketika dia bertemu dengan Salomo, dia bercakap dengan Salomo tentang segala isi hatinya. Salomo menjawab semua pertanyaannya. Bagi Salomo, tidak ada hal tersembunyi yang tidak dapat dijelaskannya kepada ratu itu. Maka, setelah ratu negeri Sheba melihat kebijaksanaan Salomo, istana yang dibangunkannya, santapan di mejanya,
cara duduk pegawainya, cara pelayanan pegawainya dan pakaian mereka, juru rasa santapan dan pakaian mereka, serta segala korban bakaran yang dipersembahkannya di bait Tuhan. Amat takjublah dia. Katanya kepada raja, "Ternyata benarlah kabar yang kudengar di negeriku tentang Tuan dan tentang kebijaksanaan Tuan. Aku tidak mempercayai kabar-kabar orang sampai aku datang dan melihatnya dengan mataku sendiri. Sesungguhnya, apa yang dikabarkan kepadaku belumlah sampai setengah daripada ukuran kebijaksanaan Tuan. Tuan melebihi kabar yang kudengar. Berbahagialah anak buah Tuan dan berbahagialah para pegawai Tuan ini yang sentiasa melayani Tuan dan mendengar kebijaksanaan Tuan. Segala puji bagi Tuhan Allahmu yang telah berkenan kepada Tuan sehingga dia mendudukkan Tuan di takhta kerajaan yang ditetapkannya sebagai raja mewakili Tuhan Allahmu. Kerana Allahmu mengasihi Israel dan hendak meneguhkan mereka untuk selama-lamanya, maka dia pun mengangkat Tuan menjadi raja atas mereka, supaya Tuan menegakkan keadilan dan perbenaran." Kemudian ratu itu memberi raja 120 talenta emas, rempah ratus dalam jumlah yang sangat banyak, serta permata. Tidak pernah ada rempah ratus sebanyak pemberian ratu negeri Sheba kepada Raja Salomo itu. Tambahan pula, anak buah Hiram dan anak buah Salomo yang membawa emas dari Ofir, membawa kayu cendana dan permata juga. Daripada kayu cendana itu, raja membuat tangga-tangga untuk bait Tuhan dan istana raja, serta kecapi dan gambus bagi para penyanyi. Hal-hal seperti itu belum pernah dilihat sebelumnya di tanah Yehuda. Raja Salomo memberi ratu negeri Sheba semua yang dikehendakinya dan yang dimintanya, melebihi apa yang telah dibawanya untuk raja. Lalu ratu itu berangkat pulang ke negerinya bersama-sama para pegawainya. Dalam setahun, emas yang dibawa kepada Salomo ialah seberat 666 talenta, belum termasuk yang dibawa oleh para saudagar dan pedagang. Semua raja Arab dan para pembesar di negeri itu juga membawa emas dan perak kepada Salomo. Kemudian Raja Salomo membawa 200 buah perisai besar daripada emas tempaan. 600 shikal emas tempaan digunakan untuk sebuah perisai besar. Dia juga membuat 300 buah perisai kecil daripada emas tempaan. 300 shikal emas terpakai untuk sebuah perisai kecil. Lalu raja menaruh semua itu di dalam gedung, hutan Lebanon. Raja juga membuat sebuah takhta besar daripada gading dan menyalutnya dengan emas tulen. Takhta itu mempunyai 6 anak tangga dan sebuah alas kaki daripada emas yang dilekatkan pada takhta itu. Pada sisi tempat duduknya ada pegangan tangan. Di sebelah pegangan-pegangan tangan itu pula berdirinya 2 ekor patung singa. Manakala di atas ke-6 anak tangga berdirinya 12 ekor patung singa sebelah menyebelah. Belum pernah dibuat barang yang demikian itu di mana-mana kerajaan pun. Segala alat kelengkapan minuman Raja Salomo terbuat daripada emas, dan segala alat kelengkapan gedung hutan Lebanon terbuat daripada emas murni. Pada zaman Raja Salomo, perak tidak lagi dianggap berharga. Raja mempunyai kapal-kapal yang berlayar ke Tarsis bersama hamba-hamba Hiram. 3 tahun sekali, kapal-kapal Tarsis itu datang mengangkut emas, perak, gading, kera, dan burung merak. Dari segi kekayaan dan kebijaksanaan, Raja Salomo melebihi semua raja di bumi. Semua raja di bumi berusaha untuk datang menghadap Salomo untuk mendengar kebijaksanaan yang ditaruh Allah dalam hatinya. Tahun demi tahun mereka datang membawa persembahan masing-masing, yaitu barang-barang perak, barang-barang emas, pakaian, senjata, rempah ratus, kuda, dan bagal. Salomo mempunyai 4.000 kandang untuk kuda-kuda dan rata-ratanya, serta 12.000 orang pasukan berkuda yang ditempatkannya di kota-kota rata dan juga di Yerusalem bersama-sama raja.
Dia menjadi penguasa atas semua raja, mulai sungai Efrat sampai ke negeri orang Filistin dan sampai ke perbatasan Mesir. Raja membuat perak di Yerusalem sama seperti batu kerana banyaknya, dan pokok aras sama banyaknya seperti pokok ara yang ada di dataran rendah. Kuda untuk Salomo dibawa masuk dari Mesir dan dari segala negeri. Riwayat Salomo yang selebihnya dari awal sampai akhir, bukankah semuanya tertulis dalam riwayat Nabi Natan, dalam kitab Nubuat Ahia, orang Silo itu, dan dalam kitab Penglihatan Ido, pelihat itu, mengenai Yerobeam anak Nebat? Selama 40 tahun, Salomo bertakhta di Yerusalem atas seluruh Israel. Lalu Salomo dibaringkan bersama-sama nenek moyangnya dan dimakamkan di kota Daud, ayahnya. Maka Rehabiam anaknya menaiki takhta menggantikannya.